mentalkan mengenai sumbangan tamadun Islam. Sumbangan tamadun Islam. Saya Nur Azra binti Muhammad Noh akan membentangkan sumbangan tamadun Islam dari segi sistem pentadbiran. Semasa zaman Rasulullah di Madinah, Piagam Madinah telah diasaskan selepas pembentukan Masjid Nabawi. Hasil daripada Piagam Madinah ini iaitu perjanjian di antara kaum Muhajirin dan Ansar. Satu umat telah dapat dibentuk dan sistem politik di Madinah telah menjadi semakin stabil. Hasilnya, rakyat di Madinah dapat hidup dengan keadaan yang harmonis. Seterusnya ialah kerajaan Khulafaur Rashidi. Semasa pemerintahan Umar Al-Khattab, beliau telah menubuhkan dewan seperti Jabatan Tentera, Jabatan Polis, Jabatan Cukai. Hasil daripada wang pungutan daripada jabatan tersebut telah digunakan untuk membangunkan prasarana di kawasan sekitar itu. Seterusnya ialah semasa kerajaan Bani Umayyah yang telah diasaskan oleh Muawiyah bin Abu Sufyan. Beliau telah menubuhkan sistem-sistem semasa pemerintahan tersebut, iaitu sistem khalifah, di mana khalifah telah dilantik untuk menguruskan pentadbiran. Sistem wazara, di mana menteri telah dilantik untuk mengatai pentadbiran negara bagi kerajaan pusat, manakala gubernur telah diketuai telah dilantik untuk menguatai wilayah. Seterusnya ialah sistem urus setia, iaitu di mana seorang pegawai telah dilantik untuk merekodkan, untuk menguruskan segala rekod dan menguruskan mengenai surat menyurat. Dan sistem hijabah, di mana seorang pegawai telah dilantik untuk memeriksa orang yang hendak menemui khalifah tersebut. Kemudian semasa pemerintahan kerajaan Bani Abbasiyah, dasar keterbukaan dalam pentadbiran telah dilaksanakan, di mana semasa pentadbiran Bani Abbasiyah pada mulanya telah dikuasai oleh golongan Arab. Kemudian hasil daripada dasar keterbukaan ini, golongan Parsi telah bersama-sama mentadbir kerajaan Bani Abbasiyah, dan seterusnya dapat memantapkan sistem pentadbiran pada zaman tersebut. Sekian, terima kasih. Okay, assalamualaikum. Nama saya Noraina Tirab binti Maknuddin. Hari ini saya akan membentangkan bidang pendidikan. Definisi ilmu dan pendidikan ialah suatu elemen yang amat penting dalam kehidupan manusia dan amat ditekankan oleh Islam. Ianya berteras kepada keutuhan manusia yang membentuk serta mempertahankan tamadun Islam. Bagi pendidikan tamadun Islam, dia ada institusi ilmu dan pendidikan, iaitu suatu elemen kejayaan tamadun Islam yang menjadi pedoman serta ikutan tamadun Barat hari ini. Macam kita boleh tengoklah, dekat negara Barat pun ada universiti, ada kolej, semua tempat-tempat institusi pendidikan di tamadun zaman dulu lah, di rumah-rumah, atau kita boleh panggil dia manazil ulama. Yang kedua masjid, yang ketiga sufa atau kita panggil kutab, yang keempat al-kusur, dan yang kelima al-hawanid. Yang pertama rumah-rumah, ya, rumah-rumah dia disampaikan bersumberkan wahyu. Ia menekankan kepentingan akidah, syariah, akhlak, dan supaya kita boleh fahami dan hayati. Yang dia aktiviti dia dalam membaca, menghafal dan menulis dan mempraktikkan segala ajaran yang disampaikan. Masjid ialah dia macam fungsi dia untuk kita buat aktiviti ibadah. Dia boleh buat kita macam aktiviti. Dia berbentuk tidak formal serta dia punya di sekolah dan madrasah. Ketiga ialah kutab atau kita panggil katib ataupun katatib. Dia maksud dia penulis. Dia mengajar, menulis dan hafal Al-Quran. Yang keempat ialah istana. Dia untuk anak-anak khalifah ataupun pembesar-pembesar negara. Dia khas untuk itu je. Dia institusi ni dia tertutup dan terhad. Dia just untuk khalifah saja. Yang kelima, last sekali, perpustakaan. Dia dibangun dan dibiayai oleh kerajaan Islam atau badan swasta. Itu untuk perpustakaan umum. Kalau perpustakaan khusus lah didirikan oleh ulama dan orang persorangan. Okey, kalau hawanid dan al-warikin ianya umpama seminar dan ianya bermusim. Sekian, terima kasih.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam satu Malaysia. Nama diberi Awang Iskandar bin Awang Kelana, bernombor pendek A154806. Saya dari Jabatan Kejuruteraan Awam The Structure tahun 2. Di sini saya akan menerangkan lagi pasal ekonomi, sumbangan ekonomi untuk perkembangan tamadun Islam. Secara ringkasnya, perkembangan tamadun Islam khususnya dari segi ekonomi mulai berkembang setelah zaman pemerintahan Khulafa Ar-Rashidin, iaitu selepas meninggalnya saudara Ali bin Abi Talib. Okay, kita akan fokuskan untuk zaman Bani Umayyah. Pada zaman Bani Umayyah, Khalifah Abdul Malik bin Marwan telah mencetak wang emas dinasnya sendiri pada tahun 696 Masihi ataupun 695 Masihi. Pada tahun selepas itu, gubernur dia itu Al-Hajjaj bin Yusuf Al-Takafi mencetak wang perak yang di Kufah dan pada tahun 697 dan meletakkan nama khalifah dan tempat perbuatannya di atas duit shilling atau duit shilling tersebut. Dan pada 697 Masihi, mereka menukarkan mata wang fas. Mata wang fas ni adalah satu mata wang asing tapi dia tukar ciri-ciri Islam pada 697 Masihi. Okey, kita bergerak ke zaman Bani Abbasiyah. Zaman Bani Abbasiyah adalah pusat yang berpusat di Baghdad, sekaligus pusat mencetak wang selama ini yang berada di satu tempat telah berpusat. Ia ada satu tempat pusat, iaitu berada di Baghdad. Dan pada selepas itu, mereka memperkenalkan mata wang emas tangka sebagai mata emas India. Emas terakhir yang dicetak di Baghdad pada tahun 1258 Masihi. Ketika ini adalah zaman kejatuhan zaman Abbasiyah, disebabkan oleh kaum Mongol, manakala dinar pada tahun 1346 Masihi. Selepas 1346 Masihi, mata wang Ashrafi menggantikan dinar yang tersebar luas di Asia Timur, di sekitar Iran, Saudi Arabia. Okey, kita gerak ke zaman Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Ini adalah ketika zaman Bani Umayyah. Pada ketika ini ekonomi Islam sangat maju pada 2 tahun setengah pemerintahannya. Apa yang dia buat adalah langkah-langkah yang dia buat sehingga ekonomi zaman ni terbaik. Antara langkah-langkahnya adalah merombak barisan kepimpinan yang ada. Dia menukar barisan kepimpinan yang tak jujur kepada yang jujur. Dia merombak balik. Yang kedua adalah melakukan perubahan undang-undang, iaitu tidak berat sebelah. Itu menukar perubahan undang-undang atau meminda undang-undang yang bersifat lebih kerakyatan daripada pemerintahan. Dan yang ketiga adalah memberi kemudahan pinjaman kewangan tanpa faedah kepada orang yang tidak berkemampuan. Dan yang terakhir adalah sistem sekuriti sosial, iaitu badan sosial yang bekerja di bawah khalifah. Sistem sekuriti sosial ni adalah satu sistem sekuriti di mana mereka menolong orang yang tidak berkemampuan supaya untuk lebih maju dalam bidang pertanian dan peternakan. Okay, sekian saja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Nusyairah binti Zulkifli, A155085 daripada Jabatan Kejuruteraan Awam dan Struktur tahun 2. Pada hari ini saya akan membentangkan tentang sumbangan tamadun Islam terhadap aspek al-falak ataupun astronomi. Tamadun Islam turut memberi sumbangan terhadap aspek al-falak dan terutamanya pada zaman Bani Umayyah dan Abbasiyah. Ramai umat Islam terlibat aktif dalam bidang astronomi. Al-falak yang bermaksud lintasan ataupun peredaran bintang-bintang serta kitaran gerhana matahari. Terdapat ramai tokoh-tokoh yang ulung dalam bidang astronomi serta sumbangan yang amat berguna
serta boleh digunakan pakai hingga hari ini. Berdasarkan slide ni, adalah tokoh-tokoh yang terulung dalam bidang Al-Falaq. Pertama ialah Al-Hawarizmi. Beliau ialah tokoh astronomi dan matematik. Sumbangan beliau adalah membuat jadual pergerakan matahari, dan beliau telah menulis kitab yang bernama Zij al-Awwal, di mana kitab tersebut digunapakai dalam menentukan kedudukan matahari, bintang-bintang dan planet-planet. Yang kedua, tokoh yang kedua ialah Al-Biruni. Beliau juga merupakan tokoh astronomi yang Islam yang terulung. Beliau memberi sumbangan dalam membuat jadual gerhana matahari dan gerhana bulan. Beliau juga memberi sumbangan dalam menentukan pasang surutnya air laut serta arah kiblat dan juga waktu solat. Seterusnya, tokoh ketiga ialah Al-Battani. Beliau memperkenalkan teknik pengiraan astronomi secara trigonometri yang seperti kita pelajari pada masa kini. Beliau juga melakukan aktiviti pencerapan terhadap bintang. Sekian saja daripada saya. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera buat pendidikan Islam. Okay, saya Siti Amira binti Aziz daripada FKAB. Saya akan bercakap tentang sumbangan tamadun Islam dalam bidang kejayaan awam. Di sini saya mengemukakan tiga contoh sumbangan tamadun Islam dalam kejayaan awam yang hingga kini digunapakai. Sumbangan pertama, saya memperkenalkan seorang tokoh yang sangat terkemuka, iaitu Al-Jazari. Al-Jazari ini mencipta satu sistem bekalan air pertama di dunia. Dia menggunakan teknologi air bawah tanah atau dikenali kanat dalam bahasa Arab dan channel dalam bahasa Inggeris. Sistem ini sangat diperakui oleh sarjana Barat ataupun Islam, di mana sistem yang digunapakai oleh Al-Jazari dapat menghalang air daripada kering, memandangkan tanah Arab sangat panas pada ketika itu. Okey, selain itu beliau juga menggunakan sistem gear. Sebagaimana yang kita tahu, dalam sejarah Leonardo da Vinci sangat terkenal kerana mencipta sistem gear, sedangkan Al-Jazari telah menggunakan sistem gear 200 tahun lebih awal berbanding Leonardo da Vinci. Maka tertolaklah statement bahawa Leonardo da Vinci yang memperkenalkan sistem gear ini. Sumbangan ketiga ialah teknologi penciptaan jambatan perhubungan. Jambatan ini menghubungkan antara dua tempat. Jambatan ini bernama Shahrestan di Isfahan, Iran. Okay, air mengalir di bawah jambatan ini dialirkan terus kepada kampung-kampung dan pasar-pasar yang terkemuka di Iran tu. Okay, ketiga ialah teknologi pembinaan bangunan tamadun yang kekal hingga kini. Sebagaimana yang kita tahu, Masjidil Haram, Masjid Al-Aqsa, Kutub Minar dan banyak lagi. Di sini saya tekankan Kutub Minar kerana masjid-masjid tu kita dah kenal. Kutub Minar ini ialah sebuah menara batu yang tertinggi di dunia. Ketinggian dia ialah 72.5 meter dan tertinggi hingga ke abad ke-20. Tetapi ia kekal sebagai menara batu bata yang tertinggi di dunia hingga kini. Sekian saja daripada saya. Terima kasih. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum itu saya introduce diri saya. Nama saya Nur Hazwani binti Madini Alias Madini, A156-56, daripada Fakulti Kejuruteraan. Saya akan bentangkan tajuk sumbangan tamadun Islam kepada kejuruteraan mekanikal. Sebelum ini sahabat-sahabat saya dah present tentang ekonomi, pentadbiran dan pendidikan. Jadi saya nak terangkan lagi mendalamlah untuk kejuruteraan mekanikal. Okay, saya akan pilih contoh pada zaman tamadun Islam dahulu. Dia ada mencipta
mesin-mesin yang berkaitan dengan mekanikal. Contoh yang pertama, jam gajah. Jam gajah ni kita tahu kan, jam untuk masa. Okey, masa. Jam ni dicipta oleh Al-Jazari pada tahun 1936 hingga 1206 Hijrah. Okey. Sebelum tu saya nak cakap lah yang ni dia punya apa struktur jam gajah tu. Jam gajah ni dia punya proses, dia ada baldi dalam gajah mungkin dalam perut kot, sebab dia tak ada perincian dekat mana baldi tu berada, dalam perut ke dekat, tapi dia cakap dalam gajah. Lepas tu baldi tu berisi dengan air. Lepas tu ada sebuah mangkuk. Alhamdulillah, dia dilubangkan dan bila dalam mangkuk tu dia terikat dengan tali tau. Bila mangkuk tenggelam, tali tu akan tertarik, dia macam jongkok-jongkit, dia akan refleksi ke atas, bola yang ke atas tu jatuh. Bola tu jatuh, ular yang dekat area sini, ular kat sini, dia akan capai bola tu. Bila ular ni tertarik ke depan, dia punya proses kakakut ni menyebabkan ada satu komunikasi lah terhadap patung ni untuk pukul gendam. Pukul gendam tu melambangkan jam, bunyinya jam. Itu jam 1 dan 2 pagi macam tu lah. Okay, next, Pam Air. Pam Air dia menggunakan sistem roda berskop. Macam kita tahu kan, ni dia punya gambar. Dia punya sistem hidrolik lah, dia punya ada turun naik. Bila air sini penuh, ni naik. Ni mungkin kita boleh tengok daripada gambar gajah, dia dah tahu dah macam mana dia punya proses. Macam mana kita punya penggunaan pam air sekarang, macam tu lah dia dulu. Dia merujuk. Lepas tu mesin mengangkut air. Mesin mengangkut air ni dia menggunakan sistem hidrolik. Roda itu diletakkan dalam sungai atau air dalam keadaan yang separuh. Dia akan berpusing. Air itu akan masuk, keluar, masuk, keluar, masuk, keluar. So, maksudnya sistem angkut air lah, kita faham kan. Nak kaitkan di sini, dia punya mesin-mesin ni dia ada kebaikan untuk kita. Kalau kita kan, kalau imagine jam gajah tadi, dia bawa gajah, lepas tu ular lagi. Kalau sekarang bayangkan kita nak bawa gajah, bawa ular kan, nak masuk ke kelas nak tengok jam, kan yang berat kot. Lepas tu pupus lah gajah-gajah, ular-ular kan. Lepas tu pam air ni memang banyak lah, bukan dari segi mekanikal sahaja, tapi awam pun menggunakan hidrolik. Rasanya itu saja kot saya boleh sampaikan. Kalau ada persoalan bolehlah tanya. Okay, wa'alam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nur Azli binti Fazli. Nombor meter A151049. Hari ini saya akan membentangkan tumbangan Islam dalam tamadun. Tumbangan Islam dalam bidang perubatan. Okay, pertama sekali iaitu oftalmologi. Oftalmologi ialah bahagian mata, iaitu sumbangan yang sangat terkemuka antaranya istilah katarak mata, retina yang masih digunakan daripada dulu sampai sekarang. Katarak dari retina ni berasal daripada bahasa Arab. Orang Arab juga telah berjaya membuat sumbangan seperti penyakit mata. Okey. Yang kedua iaitu farmasi. Penyediaan ubat yang lebih maju dan efisien serta memperkenalkan dos ubat seperti salap, serbuk, minyak, pes dan pembalut. Antara tokoh-tokoh yang memberi sumbangan dalam bidang perubatan iaitu yang pertama Ibnu Al-Baita. Beliau telah
telah menyeraikan tidak kurang daripada 1,400 jenis ubat, iaitu dari sumber galian, haiwan dan juga tumbuhan. Dan seterusnya iaitu Al-Kindi. Al-Kindi telah menghasilkan ubat sebatian campuran kompleks mengkaji tentang penyakit mata. Yang ketiga iaitu Abu Ali Hassan Al-Hattam. Beliau ialah dikenali bapa optik moden dan juga pakar fizik yang terunggul pada masa dulu. Beliau ialah manusia pertama yang memperkenalkan secara tepat pelbagai bahagian mata. Yang akhir sekali iaitu Ibnu Sina. Ibnu Sina telah mengenal pasti penyakit kencing manis dan juga batu kering. Antara pengubatan Ibnu Sina yang masih digunakan sampai sekarang ialah penyakit yang memfaktorkan fizikal, psikologi, diet dan ubatan yang telah disatukan. Okey. Ibnu Sina juga telah menjalankan kajian terhadap tubuh manusia iaitu anatomi. Beliau juga telah memperkembangkan ilmu diagnosis, ilmu psikologi dan menceritakan simptom penyakit kencing manis. Antaranya selain itu dia telah menerangkan bahagian mata. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Azifah bin Hashim dan saya daripada Jabatan Kejutaan Alam dan Struktur. Sekarang saya akan menerangkan kepada anda semua mengenai bidang sumbangan Islam terhadap bidang ketenteraan, yang seperti yang anda lihat di paparan di hadapan ni. Terdapat empat bahagian yang saya akan sentuhkan berkenaan dengan ketenteraan. Yang pertamanya adalah fireproof clothing, iaitu baju kebal yang digunakan oleh askar-askar Mesir ketika mereka berperang di peperangan Ain Jalut, iaitu pada 1260-an. Dan komposisi yang terdapat dalam baju kebal tersebut adalah, yang pertamanya sutera tunik, iaitu dia satu kain sutera biasa. Kalau anda tahu, ia juga dipakai oleh pemandu Formula 1. Kalau Formula 1, dia orang pakai satu suit Nomex orang panggil, iaitu dia kalis api lah kiranya. Dan dalam baju tu dia orang pakai sutera tunik ni. Dan kedua pula, komponen komposisi baju kebal mereka adalah akiton, iaitu kapas lah. Akiton tu dalam bahasa Arab. Yang ketiga adalah woolen over tunic. Iaitu ia juga salah satu komposisi untuk melindungi daripada api dan bahan-bahan kimia ketika peperangan. Seterusnya saya akan terangkan, seterusnya adalah senapang. Dan senapang ni sebenarnya telah digunakan oleh orang Arab lah. Itu diorang hanya menggunakan bambu lah, buluh dengan campuran besi dan digunakan dengan powder hitam, iaitu black powder. Kemudian super gun, seperti yang anda tahu, super gun ni kalau anda lihat di gambar sebelah kiri bawah, itu sebenarnya adalah satu meriam yang digunakan oleh kerajaan Uthmaniyah untuk menahluki kontes Tinopel. Dan itu adalah meriam mereka. Dan konsep meriam ni adalah konsep yang pertama yang digunakan oleh, yang pertama lah, yang dibuat di dalam dunia. Dan sampai sekarang meriam ni masih lagi dicipta, hasil daripada karya meriam ni. Yang keempat adalah torpedo. Torpedo ni adalah satu roket yang dicipta, satu roket
dipandu lah oleh sistem roket di atas permukaan air. Roket ni dicipta oleh hasil karya-karya Hassan Al-Ramah. Dan kalau dan gambar ni adalah satu contoh yang satu gambaran lah oleh Foundation for Science, Technology and Civilization. Mereka menggambarkan macam mana yang diperkatakan oleh Hassan Al-Ramah dalam karya-karya dia, karya-karya beliau. Jadi setakat itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Sharifah Nabila binti Samsudin. Kod pengenalan saya adalah A1540163. Pada hari ini saya akan mempersembahkan tajuk slide saya, iaitu mengenai sumbangan tabanut Islam dalam aspek pertanian dan botani. Okey. Pertanian dalam bahasa Arab dikenali sebagai zira'ah, yang mana diambil daripada perkataan zara'ah. Botani ni pula adalah salah satu bidang kecil dalam biologi, yang mana mengkhususkan tentang aspek, segala aspek dalam tumbuh-tumbuhan. Okey. Seterusnya saya akan posting kepada tokoh-tokoh di dalam pertanian dan botani, iaitu contohnya sebagai Ad-Dinawari, Al-Ghafiqi dan Al-Baitar. Okey. Saya akan ambil tokoh yang paling dikenali dan disegani, iaitu tokoh Ad-Dinawari, yang mana dia merupakan adalah bapa botani dalam dunia Islam. Okey. Beliau dikenali kerana beliau telah memperkenalkan banyak penemuan-penemuan dan penyelidikan tentang tumbuh-tumbuhan, yang mana terdapat lebih daripada 930 lebih tumbuh-tumbuhan yang telah dikaji oleh beliau. Dan beliau juga telah membuat sebuah buku, iaitu dinamakan Kitab Al-Nabat. Okey, selain itu sumbangan dalam tamadun Islam juga dalam aspek pertanian dan botani juga adalah merupakan penemuan teknik baru dalam pengairan, penanaman dan sebagainya. Kota-kota besar seperti Kahirah, Al-Baghdad dan Fez yang merupakan kota-kota yang cantik dengan bunga-bunga dan tumbuh-tumbuhan ini merupakan salah satu aspek ataupun artifak ataupun legend yang diingat-ingati sampai sekarang. Okey, kenapa saya kata botani ini sebenarnya sangat penting? Kerana tumbuh-tumbuhan ini memberi impak dalam bidang perubatan. Kerana pada zaman dahulu kita tidak dapat pelbagai vaksin atau segala-gala dalam bidang perubatan. So tumbuh-tumbuhan ini menjadi ubat mujarab kepada untuk menjawab penyakit-penyakit. Okey, seterusnya dapat banyak sumbangan selain yang saya katakan sebelum tadi, iaitu seperti teknik baru dalam pertanian seperti pengairan, pembajakan dan sebagainya. Sekian saja daripada saya dan grup kami, iaitu grup 1. Sekian, terima kasih.